Kementerian Belia dan Sukan hari ini mengumumkan keputusan kerajaan untuk tidak menerima tawaran daripada Persekutuan Sukan Commonwealth CGF sebagai tuan rumah Temasya Sukan Commonwealth 2026. Mesyuarat Jemaah Menteri yang bersidang hari ini telah mengambil keputusan tersebut setelah meneliti semua aspek penganjuran dan implikasi. Kerajaan Madani juga mengucapkan terima kasih kepada CGF atas penawaran tuan rumah Sukan Commonwealth 2026. Namun, pada ketika ini, Kerajaan mahu memberi fokus kepada pembangunan sukan serta kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Kementerian menolak tawaran ini kerana tawaran CGF yang berjumlah RM603 juta ringgit dijangka tidak mampu menampung kos keseluruhan penganjuran temasya sukan berskala besar. Bekas Menteri Belia dan Sukan, Hairi Jamaluddin turut memberikan sokongan kepada keputusan menolak tawaran Sukan Commonwealth 2026 di Malaysia. Beliau juga ada menerangkan sebab-sebab mengapa sesuatu negara itu menolak tawaran CGF. Dia punya kos untuk menjadi tuan rumah itu sangat-sangat prohibitif. Untuk makluman Syaril dan juga pendengar, kos penganjuran, kos licensing, kos nak kena bayar kepada Olympic Council of Asia dan sebagainya telah menjadi terlalu besar. Dan bila kita buat cost benefit analysis, buat feasibility study, pulangan yang kita dapat daripada pelancong, daripada peluang-peluang komersial dan sebagainya, tidak berbaloi lah untuk kita menjadi tuan rumah. Jadi mungkin itu tidak menjadi fiscal priority. Satu hari nanti mungkin bila kita dah ada keadaan fiscal ataupun kewangan negara yang lebih mantap, mungkin kita boleh buat bidaan. Bidaan temasya sukan ni, Syaril, dia datang dengan cost. Right. Kalau kita tak yakin bahawa ia akan mendapat pulangan yang besar, maka ia akan membebankan kerajaan. Kerajaan. Contoh, Montreal Olympics 76 basically bankrupted Canada and Montreal. Berita ini juga hangat diperkatakan di social media oleh rakyat Malaysia sebelum ini untuk menolak tawaran sukan Commonwealth. Rakyat juga takut Malaysia akan menjadi muflis seperti negara-negara sebelum ini yang muflis selepas menganjurkan sukan Commonwealth di negara mereka. Rakyat Malaysia berharap Menteri Belia dan Sukan tidak akan mengulang kesilapan yang sama memandangkan ekonomi Malaysia masih belum kukuh lagi buat masa ini. Tetapi hari ini, rakyat juga menumpang gembira atas berita ini dan berterima kasih kepada Kerajaan Madani kerana mendengar permintaan rakyat. We'll be right back.